Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Baiklah, pada ketika ini, Met Malaysia telah pun menaik taraf amaran cuaca kepada peringkat buruk melibatkan bahagian barat negeri Sarawak. Manakala lain-lain kawasan masih lagi dikekalkan di peringkat waspada. Amaran ini dijangka akan berkuat kuasa sehingga 13 Januari nanti. Oleh itu, bagi orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan, anda dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga dengan keadaan cuaca dan juga kemungkinan banjir yang boleh berlaku. Baiklah, seterusnya, Met Malaysia turut mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama dan juga kedua bagi kawasan-kawasan perairan yang bertanda kuning dan juga jingga. Amaran ini dijangka akan berkuat kuasa sehingga 16 Januari nanti dan di sepanjang tempoh amaran, kelajuan angin boleh mencapai sehingga 60 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Dan kebanyakan aktiviti pantai dan juga perkapalan termasuklah aktiviti perkhidmatan feri dan juga sukan-sukan laut adalah amat berbahaya. Baiklah, kita teruskan dengan melihat paparan imej gema radar terkini di mana kebanyakan kawasan di semenanjung Malaysia pada pagi ini berada dalam keadaan yang cerah dan tiada hujan. Dan keadaan ini dijangka mampu untuk berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, bagi negeri Sarawak, hujan masih lagi berlaku secara berterusan melibatkan kawasan-kawasan amaran. Hujan kini turut berlaku melibatkan bahagian Miri di negeri Sarawak dan juga bahagian Kudat serta Sandakan di negeri Sabah. Kerana ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat pagi nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian, saya Wani Yahya. Assalamualaikum.